Sekejap. Kau ingat tak? Masa Okay, dia dah tahu dah. Kalau nak buat keluar tu, mesti dia nak makan. Sebab daging tu apa tak pecah macam ni. Daging ayam. Tapi tu ayam. Dia tak membelit eh. Bila tu bukan nyawa, bila tu dah mati. Suka hati kau je. Hantaran gila. Dia tahu mati dah. Ni malas. Sibuk,